بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مستمعي الكرام، مستمعيكي مفهم، شكرا جزيلا لمستمعينا الكرام الذين ما زالوا معنا يتابعونا في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي، وخاصة في برنامج هيا بالعربية. ومعنا في استديوهات إيكي مفهم مستمعينا الكرام الأستاذ دكتور مجدي حاج إبراهيم. أهلا وسهلا دكتور، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالك اليوم؟ الحمد لله أنا بخير، وكيف حالك يا منى؟ الحمد لله دكتور أنا بخير. طيب تفضل دكتور مع عبارة الأسبوع ومع الجمل التي تعلمناها من خلال هذا الأسبوع مع المراجعة، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله dengan izin Allah kita dapat berjumpa lagi dalam program Hayya bil Arabiyyah bersama Ustaz Majdi Haji Ibrahim dan rakan belajar saya Puan Muna Jasman. Seperti biasa, hari Jumaat adalah hari mengulang kaji. Jadi hari ini kita nak mengulang kaji apa yang kita belajar pada minggu ini. Pada minggu ini saya memperkenalkan ayat Zakirni. Zakirni satu ayat, satu perkataan membawa makna ingatkan saya. Zakirni zal baris atas, kaf syaddah baris bawah, ra tanda mati, nun baris bawah, ya yamat. Zakirni ingatkan saya. Ini kalau kita bercakap dengan lelaki. Kalau kita bercakap dengan perempuan, kita kata zakirini, zakirini. Baiklah, pada minggu ini kita telah menggunakan ayat zakirni ingatkan saya dalam 4 perbualan, 4 situasi berlainan. Situasi pertama, perbualan di antara dua sahabat di mana sahabat kedua belum bayar bil api lagi. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama bertanya, hal dafa'ta faturata al-kahrabai, maknanya sudahkah awak bayar bil api? Hal dafa'ta faturata al-kahrabai, hal dafa'ta faturata al-kahrabai. Sahabat kedua menjawab, lamma, maknanya belum lagi, lamma. Sahabat pertama berkata, anta mashghulun jiddan, maknanya awak sibuk sangat. Anta mashghulun jiddan, anta mashghulun jiddan. Sahabat kedua berkata, zakirni daiman an adfa'a jami'a al-fawatiri, maknanya ingatkan saya selalu untuk bayar semua bil. Zakirni daiman an adfa'a jami'a al-fawatiri, zakirni daiman an adfa'a jami'a al-fawatir. Hal dafa'ta faturata al-kahraba, sudahkah awak bayar bil api? Lama, belum lagi. Anta mashghulun jiddan, awak sangat sibuk. Zakirni daiman an adfa'a jami'a al-fawatir, ingatkan saya selalu untuk bayar semua bil. Situasi kedua, perbualan di antara dua sahabat di mana sahabat kedua sakit dan dia perlu makan ubat. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama bertanya, hai akaita ad-dawa'a, maknanya sudahkah awak makan ubat? Hal akalta ad-dawa'a, hal akalta ad-dawa'a. Sahabat kedua menjawab, lam akul ba'du zakirni ba'da al-akli, maknanya saya belum makan lagi, ingatkan saya selepas makan. Lam akul ba'du zakirni ba'da al-akli, lam akul ba'd zakirni ba'da al-akli. Sahabat pertama berkata, hadir hayya نأكل الآن لتأكل الدواء. Maknanya, baiklah, jumlah kita makan sekarang supaya awak makan ubat. حاضر هيا نأكل الآن
لتأكل الدواء. حاضر، هيا نأكل الآن لتأكل الدواء. هل أكلت الدواء؟ صدعك هو ما كانوا بعد. لم أكل بعد، ذكرني بعد الأكل. سايب اللوم ما كان لاقي، إنك كان سايس لطاس ما كان. حاضر، هيا نأكل الآن لتأكل الدواء. بايله جملة كتا ما كان سكران supaya هو ما كان بعد. Situasi ketiga, perbualan di antara dua sahabat di mana mereka menunggu ketibaan kawan mereka, satu seorang tetamu. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama bertanya, "Mata sayati Ahmadu?" Maknanya, bila Ahmad akan datang? Mata sayati Ahmadu? Mata sayati Ahmad? Sahabat kedua menjawab, fi as-sa'ati as-sadisati, maknanya pada pukul 6. Fi as-sa'ati as-sadisati, fi sa'ati as-sadisah. Sahabat pertama berkata, zakirni an akhudahu min mahattati al-qitari fi الساعة الخامسة والنصف. Maknanya, ingatkan saya untuk mengambilnya dari stesen kereta api pada pukul 5:30. Zakirni an akhudahu min mahattati al-qitari fi الساعة الخامسة والنصف. ذكرني أن آخذه من محطة القطار في الساعة الخامسة والنصف. متى سيأتي أحمد؟ بلا أحمد أكن رهتن. في الساعة السادسة بعد بكل نام. ذكرني أن آخذه من محطة القطار في الساعة الخامسة والنصف. إنك كان سيأتي untuk mengambilnya dari stesen kereta api pada pukul 5:30. Situasi keempat, perbualan di antara dua sahabat di mana mereka suka pada satu rancangan radio. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Pertanya, mata yabda'u al-barnamaju al-iza'iyu. Maknanya, bila program radio itu akan bermula? Mata yabda'u البرنامج الإذاعي. متى يبدأ البرنامج الإذاعي؟ Sahabat kedua menjawab, في المساء. Maknanya pada malam. في المساء. في المساء. Sahabat pertama berkata, ذكرني عندما يبدأ. أنا أحب هذا البرنامج. Maknanya, ingatkan saya bila ia bermula. Saya suka program ini. Zakirni عندما يبدأ أنا أحب هذا البرنامج. Zakirni عندما يبدأ أنا أحب هذا البرنامج. Sahabat kedua berkata, وأنا أيضا. Maknanya, dan saya pun juga. Wa ana aiban. Wa ana aiban. Mata yabda'ul barnamajul iza'i. Bila program radio itu akan bermula? Fil masa', pada malam. Zakirni indama yabda'. Ana uhibbu hadhal barnamaj. Ingatkan saya bila ia bermula. Saya suka program ini. Wa ana aiban. Dan saya pun juga. Baiklah, sekarang saya nak mempraktikkan apa yang kita belajar hari ini bersama rakan belajar saya, Puan Mona Jasman. Mona, nanti mustahidah. Saya ada dapat, insyaAllah. Hal dapati faturat al-kahraba? Lama. Anti masyulatun jiddan. Zakirni daiman an afa'a jami'a fawatir. Hal akalti dawa'? Lam akul ba'd. Zakirni ba'd al-akl. Hadir. Hayya na'kul al-ana li ta'kul al-dawa'. Mata sayati Ahmad? في الساعة السادسة.
ذكريني أن آخذه من محطة القطار في الساعة 5:30. متى يبدأ البرنامج الإذاعي؟ في المساء. ذكريني عندما يبدأ، أنا أحب هذا البرنامج. وأنا أيضا. هل دفعت فاتورة الكهرباء؟ لما؟ أنت مشغول جدا. ذكريني دائما أن أدفع جميع الفواتير. هل أكلت الدواء؟ لم آكل بعد، ذكريني بعد الأكل. حاضر، هيا نأكل الآن لتأكل الدواء. متى سيأتي أحمد؟ في الساعة 6. ذكرني أن آخذه من محطة القطار في الساعة 5:30. متى يبدأ البرنامج الإذاعي؟ في المساء. ذكرني عندما يبدأ، أنا أحب هذا البرنامج. وأنا أيضا. طيب، بهذا يكون قد انتهى وقت البرنامج. نشكر الأستاذ الدكتور مجدي حاج إبراهيم، شكرا جزيلا لك دكتور، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.